Wah, Amar. Ayah balik kerja. Ayah balik kerja pukul apa selalunya? 4. Pukul 4. Bila ayah balik kerja, kamu buat apa? Bagi kak air. Hidangkan makanan. Tolongkan Papa makan. Tolong hidangkan makanan kat Papa Kalau hari cuti? Hari cuti, pasukan kereta. Wah, best. Lepas tu sonok main air Lepas tu apa ni? Lepas Papa, Mama kan. Kamu tolong apa pula Mama kamu? Mama ada tolong Mama kat dapur tak? Dah tu dah. Dah? Mama jemur baju, angkat baju, ada tolong tak? Tolong banyak. Tolong banyak apa? Banyak baju Mama si jahit. Lepas tu Mama pun tolong. Lepas tu sapu pun Mama tolong. Wah, rajinnya Mama. Baguslah Mama ni. Saya 6 tahun. Sekolah kat mana, Mira? Sekolah tak. Tarikah perpaduan? Tarikah tak puan. Taman? Taman. Desa? Desa Aurora. Izora. Izora. Mira nanti dah besar. Mira nak jadi apa? Apa cita-cita Mira? Jadi bomba. Jadi bomba. Kenapa? Sebab bomba kalau rumah terbakar, dia padam. Ular dalam rumah, dia tangkap. Semua. Jadi bomba ni suka selamatkan orang kan? Mira nak jadi macam tu lah. Mira nak selamatkan orang juga? Mira berani ke? Berani. Ya ke berani? Kita kena semangat. Semangat. Okey. Semangat. Semangat jiwa kita. Semangat jiwa kita. Baguslah Mira. Okay, semangat. Created using Powtoon.